Langkah-langkah yang perlu anda ambil jika tanda-tanda banjir berlaku di kawasan anda. Dapatkan maklumat banjir melalui televisyen, radio, laman sesawang Meteorologi Malaysia dan Jabatan Pengaliran dan Saliran Malaysia, JPS. Kenal pasti pusat pemindahan banjir. Sediakan peralatan kecemasan. Letak dokumen penting seperti kad pengenalan dan sijil-sijil di tempat yang selamat atau ke dalam bekas kalis air. Tutup semua suis elektrik, air dan gas. Sila berpindah bila diarahkan. Hubungi 999 untuk bantuan kecemasan.